Syarikat perusahaan SAPSE optimis terhadap keupayaan Malaysia menjadi negara peneraju sektor digital dalam persekitaran ekonomi baharu. Ketua Analisis SAPSE, Kathleen Mueller berkata, keupayaan Malaysia dipacu Pelan Transformasi Nasional 2050 TN50 sebagai rangka kerja transformasi digital nasional. You guys have a national transformation plan to 2050. That alone is a start. The idea of it and the plan around it is already an amazing step, actually a few steps forward. How Malaysia has accelerated its growth and its adoption of technology from very recent years. But it's not about competing with other nations. It's about enabling itself as a powerful nation. Berdasarkan kajian global SAP yang terkini, 84% syarikat global berpendapat transformasi digital adalah penting untuk kelangsungan organisasi sepanjang tempoh 5 tahun akan datang. SAP turut bersedia menyokong inisiatif organisasi awam dan swasta negara dalam pelbagai sektor untuk memanfaatkan potensi data dalam era digital melalui pelaksanaan dan sokongan penyelesaian. Ketika ini, SAP merupakan satu daripada 3 syarikat penyelesaian dan analisis data yang bekerjasama dengan Malaysia Airport Holdings Berhad dalam inisiatif lapangan terbang 4.0 yang bakal mengubah landskap industri penerbangan negara.